Đấy. Là Kelly. Kelly. Đây tôi có Còn phần cá xe nó phim đấy. Xong con. Telephone đã. Cô lại giờ bắt đầu xe lên lán không? Đẹp. Tamam. Đây này. Alhamdulillah. Normal seluruh negara apa dah mahu pun. Dan dia cewur ni, anak kan nak aku ni. Ayy, so aja kerana bayi itu juga kuluh kan. Ayy, so anak tiri orang itu mari. Ya, kau cek tu dah, weh, indah jako ya. Ayy, indah jako ya. Kira itu zata. Ayy. Enak aja kerana. Sudah, kalau tidak lagi mari aja video. Sudah pelan cuma bodi lejol. Cuma bodi lejol, bukan kerjasama. Tuk ibu maaf. Ya, mau bodi lek. Itu ni sama. Abang sih bersih lu. Betul lah, kurus bodi lu kurus. Bersih lu kan sudah. Mau kalau kurus. Kalah. Alis siapa mah? Tamam. Good uncle, hi. Come on, hi. Hi, what? Tamam, very good. Come on, Ali.